Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada tuan-tuan, puan-puan, peserta mesyuarat agung PIBG kali ke-28 Sekolah Menengah Tunku Abdul Rahman Putra. Di sini saya akan menerangkan beberapa tata cara yang perlu dipatuhi sepanjang berlangsungnya mesyuarat PIBG online pada hari ini. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan hendaklah memastikan kamera dan mikrofon pada peranti masing-masing sentiasa ditutup sepanjang mesyuarat berlangsung kecuali untuk bercakap apabila dibenarkan. Kedua, tuan-tuan dan puan-puan diminta untuk mengisi borang kehadiran pada pautan Google Form yang akan diberikan pada ruangan chat Google Form pada hari ini. Ketiga, untuk paparan yang lebih jelas, tuan-tuan dan puan-puan dikehendaki untuk memin paparan live feed daripada Dewan. Keempat, tuan-tuan dan puan-puan dikehendaki untuk men-set fungsi auto-rotate pada handphone sebagai on. Sekiranya kamera tuan dan puan tidak terpapar semasa memberi sokongan ataupun bantahan, tuan-tuan dan puan-puan perlu mengubah kedudukan handphone dalam keadaan menegak ataupun melintang. Dan kelima, diingatkan kepada tuan dan puan hanya respon bervideo dan bersuara jelas saja yang akan dimasukkan ke dalam live mesyuarat. Sebelum itu, identiti tuan dan puan akan dikenalpasti kesahiannya terlebih dahulu. Keenam, tuan-tuan dan puan-puan disarankan untuk menggunakan headset ataupun mikrofon semasa memberikan respon agar audio didengari dengan jelas kerana respon daripada tuan-tuan dan puan-puan akan ditayangkan di Dewan pada paparan LCD. Seterusnya, semasa perbincangan usul, tuan-tuan dan puan-puan juga dikehendaki untuk mengikuti tata cara seperti berikut. Yang pertama, sekiranya terdapat sokongan ataupun bantahan usul, tuan dan puan hendaklah menekan butang resen yang terdapat pada paparan Google Meet masing-masing. Sekian daripada saya. Terima kasih.